TV KPM. Didik TV KPM. Apa ni ya? Nampak ada kotak-kotak bentuk macam sel kering ke perintang. Agaknya apa ni ya? Tapi rasanya kan saya nak tanya Cikgu Faizah lah. Apa ni? Murid-murid, jom sama-sama kita belajar nak. Saya nak jumpa Cikgu Faizah. Jom. Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid di rumah. Sihat tak hari ni? Saya pasti semuanya sihat dan tak sabar-sabar nak belajar kan? Sebab kita sekarang sedang menonton Didik TV KPM dalam slot menengah atas. Dan mata pelajaran yang kita nak belajar tentunya matematik. Nama saya Hanif Syon. Saya juga tak sabar nak belajar ni kan. Kita dah saksikan siapa profil guru kita. Tentunya kita ada Cikgu Faizah. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Apa khabar Hanif? Alhamdulillah sihat. Cikgu sihat hari ini? Sihat Alhamdulillah. Ya, Cikgu, bukan kita berdua saja. Kita juga ada juru bahasa isyarat iaitu Cikgu Shazlin. Assalamualaikum Cikgu Shazlin. Cikgu Shazlin sihat hari ini? Alhamdulillah, bersemangat juga tu Cikgu Shazlin. Baiklah Cikgu Faizah, sebenarnya kan bukan kita juga yang ada kat sini. Ya, betul. 4 murid ya di dalam talian ya. Kita tengok mana murid-murid kita. Cuba lambai dekat kita yang di studio sini. Apa khabar semua? Sihat ya? Baiklah, Cikgu Faizah boleh tolong mengenalkan murid-murid anda. Sebenarnya Hanif, kita ada 4A murid kita hari ini. 4A? A yang pertama adalah kita ada Alicia. Kemudian kita ada Akilah. Kemudian kita ada Awatif. Ketiga-tiga ini adalah daripada SMK Konven M Bukit Mertajam. Dan A yang keempat kita ada Atikah daripada Sekolah Agama Menengah Rawang. Inilah murid-murid yang akan bersama dengan saya hari ini dan juga dengan Hanif untuk sama-sama belajar tentang topik 7 Sukatan Serakan Data Terkumpul yang akan disampaikan oleh saya daripada SMK Konven M Bukit Mertajam. Okey Hanif. Silakan Cikgu. Tadi Hanif kata pasal kotak kan? Ya, sel kering lah, itulah, inilah. Okey. Jadi kita nak imbas kembali, sebenarnya kita nak belajar tentang plot kotak. Dan untuk makluman semua murid, sebenarnya plot kotak ini murid dah belajar masa tingkatan 4. Jadi kita imbas semula. Apa itu plot kotak? Jadi inilah gambar yang Hanif tengok tadi. Lebih kurang seperti ini. Yang ini ya Cikgu? Ya. Bila nak melukis plot kotak, kita ada 5 titik penting. 5 nilai penting. Iaitu nilai minimum, nilai maksimum, kuartil pertama, median dan juga kuartil ketiga. Okey? Kita nak tengok yang ni. Tadi Hanif dah tengok. Okey, boleh tak Hanif beritahu saya apakah titik minimum? Titik minimum itu di sebelah yang paling hujung sekali. Paling hujung Cikgu. Kalau saya perhatikan di sini titik minimumnya bernilai 12 Cikgu. Ya. Murid saya di rumah dan juga di studio yang bersama dengan saya juga boleh cuba menjawab. Selain daripada titik minimum, cuba murid-murid saya menulis apakah nilai titik maksimum. Saya pun akan teka bersama-sama. Kita tengok Hanif dan murid saya. Dan juga murid di rumah. Kita bagi murid-murid dalam talian teka dulu Cikgu. Kalau dah habis menjawab, boleh tak angkat mini whiteboard murid sekarang? Apakah nilai titik maksimum? Ada tak murid yang dah dapat menjawab? Apakah jawapan anda? Saya rasa saya dah nampak dah. Okey. Agak-agak sama tak dengan jawapan Hanif? Kalau murid saya teka pun Cikgu, saya boleh agak 68 ya Cikgu, titik maksimum. Tahniah. Nampaknya murid dah mengenali titik minimum dan juga titik maksimum. Sekarang kita cuba mencari nilai kuartil pertama. Di manakah kedudukan kuartil pertama? Cuba murid menulis. Kuartil pertama, saya sudah nampak jawapannya Cikgu. Senang saja sebenarnya. Di sini kita bagi lagi 3 saat. 1 dua. Ada tak yang dapat jawab? Tiga. Okey, nampaknya Awati dah dapat, Akilah dah dapat, Alicia dah dapat dan juga Atikah. Ya, itu adalah kuartil pertama. Dan sebenarnya kita imbas semula, ini adalah median ataupun kadang-kadang ditulis Q2 atau disebut kuartil kedua. Dan yang terakhir adalah kuartil ketiga. Jadi kesimpulannya, untuk melukis plot kotak Hanif dan juga murid di rumah, kita perlu ada 5 nilai penting ini. Kalau kita tak ada, kita tak boleh melukis. Dan kalau nak lukis ni, mesti ada pembaris, tidak boleh menggunakan tangan. Itu saja pengenalan untuk bagaimana nak melukis plot kotak dengan betul. Dan yang paling penting, skala mesti seragam. Skala mesti seragam. Saya setuju tu cikgu, kita kena lukis dengan kemas, garisan lurus ya. Tapi sekarang kita akan berehat sebentar. Tentunya banyak lagi Cikgu Faizah nak kongsi. Jangan ke mana-mana, terus bersama kami di Didik TV KPM. Hai semua, sekarang anda sedang menonton Didik TV KPM. Kita dalam slot menengah atas dan sama-sama kita sedang belajar mata pelajaran matematik. Bersama saya ialah Cikgu Faizah. Cikgu Faizah, topik kita sangat menarik hari ini iaitu mengenai plot kotak dalam sukatan serakan ya cikgu? Ya, betul. So hari ini kita nak belajar melukis sebenarnya. Kita banyak aktiviti melukis dan juga mengira lah. Kalau namanya matematik, memang tak terlepaslah menggunakan kalkulator. Betul tu cikgu. Okey. So hari ini kita akan belajar bagaimana menentukan nilai minimum, kuartil pertama, median, kuartil ketiga dan juga nilai maksimum daripada graf OGIF. Dan untuk makluman semua murid, kenapa graf OGIF? Sebab graf OGIF merupakan graf daripada sukatan serakan data terkumpul. Maksudnya kalau tak terkumpul tak boleh. Itu yang murid kena faham. Okey, langkah pertama ini adalah graf OGIF yang murid dah belajar sebelum ini. Dan saya rasa dekat Hani pun ada graf OGIF-nya. Kita akan buat bersama-sama. Okey, daripada graf OGIF yang diberi murid-murid saya, langkah pertama kita nak tentukan nilai minimum. Mari kita cari apakah nilai minimum. Nilai minimum adalah terletak di sini. Cuba murid-murid cari berapa nilai minimum tersebut. Murid di rumah, murid di studio dan juga Hani boleh cuba mencari berapa nak baca. Saya akan cari ya, saya akan tulis di sini. Nilai minimum ni cikgu. Ya. Nilai minimum, baik. Saya rasa saya tak boleh bagi tahu jawapan saya. Saya jawab murid-murid. Murid yang dah habis sila angkat jawapan. Ada tak murid pertama? Wah, murid pertama saya adalah Akilah. Okey, dan semua nilainya adalah sama dan sama seperti Hanif. Jadi kita nak cek jawapan. Ya, betul. Jadi disebabkan semuanya betul Hanif, kita ada papan ganjaran hari ini. Ada papan ganjaran cikgu. Jadi saya nak rewardkan kepada murid. Semua murid 2 stiker, tapi Akilah saya nak bagi lagi 1 lebih. Sebab Akilah boleh lebih laju lagi tadi. Lebih laju, baiklah. Maka Akilah dapat 3. Manakala yang lain dapat 2 stiker. Yang lain dapat 2 Hani tak dapat lah ya. Oh, saya tak dapat ke cikgu. Baiklah. Apakah nilai seterusnya cikgu? Okey, nilai seterusnya sementara Hanif memberi stiker kepada murid. Cuba murid mencari titik maksimum. Di mana kedudukan titik maksimum adalah berdasarkan graf yang paling tinggi. Kalau kita lihat graf OGIF tersebut, cuba murid cari dan beri atau tulis pada mini whiteboard berapakah titik maksimum tersebut. Berapa maksimum murid nak tulis? Baik, saya nak buat cepat-cepat juga. Saya nak buat 3 kalau tiga. Sampai dah siap, cepat angkat. Kita nak bagi. Wow, semuanya betul. Dan Hani pun betul. Jadi 45.5 adalah titik maksimum. Saya ingatkan kepada murid, jangan tersalah pilih. Jangan ambil 50. Tetapi kita ambil 45.5 pada paksi X. Itu yang sebenarnya. Seterusnya, daripada graf ini juga, kita nak mencari kuartil pertama Hanif. Kuartil pertama bagaimana? Kita imbas semula adalah 1/4 daripada jumlah kekerapan longgokan. jumlah kekerapan longgokan adalah yang paling tinggi. Paling tinggi kita adalah 50. Jadi 1/4 daripada 50. Seterusnya, bila murid kira menggunakan kalkulator, murid dapat 12.5. Bila 12.5, lihat pada graf di sini. Jadi berapakah bacaan ini? Cuba murid tulis berapa bacaan ini. Sama tak seperti saya? Kalau siapa yang dah habis, boleh angkat jawapan. Wow, saya dah nampak Alicia yang pertama. Ya, betul. 20.5. Bacaan mesti pada paksi X. Jadi Alicia, kita nak bagi 2 stiker, manakala yang lain kita nak bagi 1 stiker. Boleh, Hanif? Stiker untuk Alicia, boleh cikgu. Sementara itu, kita nak pergi kepada bagaimana mencari median. Bila sebut median, anak-anak atau murid saya mesti 1/2 daripada jumlah kekerapan longgokan. Bagaimanapun mesti daripada jumlah kekerapan longgokan, iaitu 1/2 daripada 50 dan murid dapat 25. Tapi bukan jawapan 25. 25 tu adalah penanda aras pada graf or GIF tersebut. Jadi 25 adalah di sini dan saya rasa murid pun tengah mencari sekarang agak-agak berapakah nilai median. Ada tak yang murid dapat? Wow, okey, saya nampak Atikah dulu pula kali ni. Kita dapat 25.5. Okey. Dan jawapannya adalah betul, 25.5. Nampaknya murid dah memahami dan Atikah dapat 2 stiker, yang lain 1 stiker. Okey, seterusnya kita dah ada nilai median. Kita nak mencari nilai yang terakhir, iaitu kuartil ketiga. Bila sebut kuartil ketiga, murid saya mesti 3/4 daripada jumlah kekerapan longgokan. Daripada sini, 3/4 daripada 50, murid akan dapat 37.5. Tapi, murid kena ingat, kena rujuk graf. Di manakah kedudukan 37.5 tersebut? Jadi, di sini dan murid akan dapat jawapan di sini. Agak-agak siapa pula kali ni yang dapat jawab lebih cepat? Wah, Atikah lagi, Atikah orang lain lagi, cikgu. Ya, okey, bagus, betul. 31.5. Jadi syabas, tahniah kepada murid saya. Hanif kena tolong saya lah untuk memberi cikgu ganjaran kepada murid. Ini gunanya kita memberi semangat kepada murid, kan? Betul, cikgu. Atikah dapat 2 pelekat, cikgu, sebab dia paling laju. Boleh. Okey, seterusnya, bila kita dah dapat kelima-lima nilai tersebut, kita ada nilai minimum, kita ada nilai maksimum, kita ada kuartil pertama, kita ada kuartil kedua ataupun median dan kita ada kuartil ketiga atau Q3. Bila dah ada ketiga-tiga nilai ini, barulah murid boleh melukis plot kotak. Dan murid kena ingat, bila nak melukis plot kotak, mesti menggunakan pembaris. Tak boleh menggunakan tangan. Okey, kita tengok ini contoh kertas graf yang diberi. Saya rasa pada Hanif pun ada. Saya ada. Okey, dan ini adalah contoh skala yang dilukis. Paling mudah murid saya tentukan nilai minimum dahulu. So 10.5 murid buat sehingga maksimum. Jadi skalanya adalah seperti ini. Ini yang paling mudah. Ikut sahaja skala yang ada pada graf or GIF. Okey, seterusnya apa nak buat? Silalah murid-murid saya plot. Sama ada di rumah dan juga di studio. Dan Hanif pun tengah plot. Saya kita nak tengok, jadi cikgu tak plot kotak. Baik, sama-sama kita akan buat, cikgu. Ya, saya nak tengok Hanif buat. Kita kena guna pembaris. Murid saya kalau ada yang dah habis, boleh tak angkat plot kotak murid-murid saya? Ada yang dah siap. Sambil saya pun tengah buat, saya pasti anda semua tengah buat. Sementara itu, inilah contoh kertas graf yang memang akan diberi untuk murid-murid melukis plot kotak. Jadi pastikan, macam saya ingatkan, mesti skala seragam. Mesti skala seragam bila nak melukis. Dan kena lukis guna pensel dan pembaris. Jangan guna pen pula. Nanti susah nak padam. Cikgu, saya rasa saya dah siap dah. Saya dah siap dah plot kotak saya, cikgu. Sekejap, Anis, sekejap. Kita tunggu murid kita dulu. Okey, siapa murid kita yang dah dapat menjawab? Okey, cuba murid kita angkat. Angkat dan kita nak tengok dengan Hanif sekali. Saya pun angkat. Okey, kita nak compare. Betul tak jawapan murid saya, Hanif dan juga murid di rumah? Kita pertama, kita tentukan semua titik dan nampak tak? Langkah pertama 5 titik. Kemudian gunalah pembaris murid saya dan buat seperti ini. Macam Hanif kata tadi lah, sel bateri tu. Okey, dan kita sambungkan semua. Jadi daripada sini, kita akan dapat seperti ini. Tahniah pada Hanif, tahniah pada semua murid saya, sama ada di rumah dan di studio yang dapat menjawab dengan tepat. Nampaknya dah berjaya Hanif. Cikgu, kita bagi ganjaran lagi ni, Cikgu. Boleh bagi ganjaran, Hanif. Semua dapat jawapan yang betul. Berapa semua pelekat, betul. Berapa pelekat kita boleh bagi? Kita bagi 2 lah. 2, okay. Atas usaha murid-murid kita dalam talian tu, dan juga saya pasti murid-murid di rumah juga, semua dah boleh faham ni, Plot Kotak. Saya dah boleh faham juga. Tapi sekarang kita akan berehat sebentar. Sambil kita berehat tu, ingat-ingat balik apa yang Cikgu Faizah ajar tadi. Jom kita berehat kejap. KPM. Hai semua, anda sedang menonton Didik TV KPM. Sekarang kita dalam slot menengah atas. Nama saya Hanif Syon dan hari ini sama-sama kita sedang belajar mata pelajaran matematik. Bersama saya ialah Cikgu Faizah. Cikgu Faizah sedang terangkan mengenai plot kotak, Cikgu. Dan sebenarnya saya tertanya-tanya mengenai plot kotak ni. Cikgu, apakah benda yang penting kita kena tahu kalau nak melukis plot kotak ni? Okey, boleh Hanif. Okey, kalau kita lihat gambar rajah ini. Ini adalah contoh plot kotak murid saya di rumah dan juga di studio. Dan juga Hanif lah. Hanif tanya apa benda yang penting. Ingat, bila nak melukis plot kotak murid saya, mesti ingat 5 perkara. Iaitu mesti pandai mencari nilai minimum, nilai maksimum, kuartil pertama, median dan kuartil ketiga. Dan murid saya kena faham nilai-nilai ini mesti dicari dengan tepat. Jadi di sini murid kena pandai membaca graf, Hanif. Kalau murid tak pandai membaca graf, ini yang akan menyebabkan plot kotak yang murid lukis akan jadi tidak tepat. Bila tidak tepat, kita akan kehilangan markah. Jadi sebenarnya sayang, sebab topik ini adalah pada saya mudah sebenarnya. Dengan syarat mesti mencari nilai dengan tepat kelima-lima nilai. Jadi senang je murid saya, ingat 5 saja perkara penting bila nak melukis plot kotak. Titik minimum, titik maksimum, kuartil pertama, median dan kuartil ketiga. Seterusnya, bila murid dapat, murid lihat di sini. Skala mesti seragam. Bermaksud kalau sini 10.5, kemudian jadi 15.5. Maksudnya bezanya adalah 5. Jadi di sini pun bezanya adalah 5, Hanif. Dia tak boleh lompat-lompat-lompat. 10.5, tiba-tiba datang 15.5, kemudian datang 25.5. Tak boleh. Skala dia mesti seragam. Kemudian, macam saya cakap, mesti menggunakan pembaris. Jangan guna tangan, nanti jadi sengit-sengit. Tak boleh. Murid tidak akan dapat markah atau tidak diberi markah untuk plot kotak tersebut. Okey, jadi seterusnya kita dah belajar plot kotak, kita nak masuk dalam lagi Hanif. Bagaimana menentukan bentuk taburan data bagi plot kotak. Murid jangan susah hati, saya akan kongsikan dengan kaedah yang mudah. Okey. Apakah kaedah itu, Cikgu? Senang saja. Okey, kita lihat yang pertama. Okey, bila kita lihat ini plot kotak kita murid saya. Bila murid lihat pun, murid dah nampak kebelah antara di sini dan di sini adalah sama. Luasnya adalah sama. Bila sama, namanya adalah taburan simetri. Jadi di sini murid kena berhati-hati dari segi ejaan, Hanif. Jangan salah tulis. Okey, kalau kita lihat bentuk yang kedua di sini. Kita dah nampak dah. Bentuknya atau saiznya adalah berbeza di antara Q3 dan Q1. Manakala Q2 adalah pembahagi, iaitu adalah median. Jadi kalau kita lukis, boleh lukis seperti saya dan kita akan nampak dia akan bergerak ke sebelah kiri. Jadi jawapan dia adalah taburan pencong ke kiri. Dan yang ketiga adalah Okey, sama juga bentuk plot kotak, masih lagi plot kotak dan saiznya juga adalah berbeza. Kalau saya lukis, murid saya di rumah dan juga murid saya di studio boleh mengikut jari saya. Bila kita melukis, kita akan dapat, dia akan bergerak ke sebelah kanan saya. Jadi jawapannya adalah taburan pencong ke kanan. Dan saya nak ingatkan murid saya, nama garisan ini adalah sungut. Sungut ya, sungut. Bukan macam butterfly, tapi ini adalah sungut untuk plot kotak. Dan di sini saya ingatkan kepada murid semua, jika kotak dibahagi dengan saiz yang sama, tetapi sungut kiri lebih panjang, maka jawapannya adalah taburan pencong ke kiri. Kalau sungut itu panjang di sebelah kanan, dia akan jadi taburan pencong ke kanan. Murid jangan lupa perkataan pencong. Pencong tu maksudnya dia bergerak ke kanan atau kiri. Okey, jadi dah kata murid faham. Saya rasa Hanif pun faham. Boleh agak sikit. Agaknya kita nak menguji lagi sekali murid kita. Kita di rumah kan? Dan juga di studio dan juga Hanif. Okey, di sini diberi adalah graf berbentuk histogram. Okey, cuba murid-murid saya dan juga Hanif mengisi manakah yang bersesuaian dengan plot kotak. Baik, kita ada berapa saat cikgu nak bagi? Lebih kurang saya nak bagi dalam berapa? 30 saat boleh? 30 saat. Baik, kita dah habis 10 dah tu. Bagi 20 saat cikgu. Baik. Kalau ada yang murid dah dapat menjawab, boleh angkat mini whiteboard murid tersebut. Okey, saya nampak Alicia dah. Okey. Saya pun bergegas cikgu. Okey, semuanya dah berlumba-lumba. Jadi kita lihat di sini. Okey, kita tengok soalan Nombor 1. Ini adalah, kalau kita lihat, dia adalah pencong ke sebelah kiri kita. Betul, sebelah kiri. Jadi, di manakah graf kita yang bergerak sebelah kiri? Jadi, jawapannya adalah C. Kalau murid betul, tanda right. Itu tanda. Hani pun dah right. Saya pun dapat tanda betul, cikgu. Okey, seterusnya, kalau kita lihat ini adalah, kita nampak dia adalah sama. So, dia adalah taburan simetri. Jadi, bila kita lihat nak kaitkan dengan histogram, jawapannya adalah A. Dan seterusnya, okey, kalau dah A, dah C, jadi kita tahulah mesti yang nombor 3 itu adalah B. Baiklah, cikgu, saya dapat markah penuh ni, cikgu. Semua? Saya dapat markah penuh di sini. Okey, kalau murid saya dapat markah penuh, boleh angkat tangan. Siapa murid saya dapat markah penuh? Wow, okey, Atikah dapat markah penuh. Okey, tahniah dan syabas kepada semua murid saya sama ada di studio dan juga di rumah. Bila murid dah dapat menjawab dengan tepat ini, Hanif, maksudnya murid dah memahami tentang plot kotak. Kalau tadi kita dah tengok graf or GIF, kemudian kita dah tahu bentuk taburan. Sekarang kita nak masuk soalan seterusnya. Sebelum saya lupa, perlu tak menghafal? Tidak perlu, tetapi murid perlu faham jenis taburan. Okey, ini adalah, cuba murid-murid buka buku teks, muka surat 214, latihan kendiri 7.2b. Murid boleh bersama-sama menjawab, Hanif. Ini adalah salah satu contoh soalan. Dan saya minta murid saya di rumah dan di studio, sementara saya memberi penerangan, boleh cuba menjawab. Okey. Pada muka surat 214, OGIF. Ini adalah graf OGIF. OGIF di sebelah menunjukkan bilangan unit tenaga yang digunakan oleh 80 isi rumah dalam suatu bulan tertentu. 80 itu adalah kekerapan longgokkan dia, Hanif. Bina, itu ayat dia. Bina satu plot kotak berdasarkan OGIF tersebut. Ingat, bila nak bina plot kotak, Hani, cuba Hani ingat, kita kena ada apa? Saya ingat cikgu tekankan tadi ada 5 perkara penting, iaitu titik minimum, titik maksimum, kuartil pertama, Q1, median ataupun Q2, dan kuartil ketiga. Kuartil ketiga, Q3. Yang ke-6 penting cikgu, guna pembaris. Ya, betul. Dan skala mesti? Skala mesti seragam. Ya, tak boleh lompat-lompat. Jadi, saya minta murid saya di rumah dan juga di studio, cubalah buat, dapat tak melukis plot kotak. Okey, so daripada sini, kita ada titik, kena cari kelima-lima titik yang Hanif sebut tadi. Dan daripada graf ini, cuba murid cari apakah nilai bagi kelima-lima nilai tersebut. Okey, Ada tak murid saya dapat? Kalau siapa yang dapat boleh siap. Angkat. Berapa nilai titik minimum? Berapa nilai titik maksimum? Hanif pun tengah melukis tu agaknya saya rasa. Cikgu, saya rasa saya tersalah tanda, cikgu. Tak apa. Okey. So, kalau murid di rumah, kena guna pensel. Sekiranya salah, boleh padam. Tak apa. Saya je cikgu guna marker di sini. Tak apa. Baik. Murid-murid di rumah, di dalam studio, semua sudah bersedia nak kongsikan jawapan? Ada siapa yang dah dapat kelima-lima jawapan? Boleh angkat tak? Okey, saya nampak, saya nampak Awatif. Kita nampak titik minimum Awatif adalah 50. Titik maksimumnya adalah 450, kuartil pertama 170, kuartil kedua 230 dan kuartil ketiga 280. Hanif, di sini saya nak kongsikan. Okey, ini adalah titik minimum 50. Murid saya kena tunjuk dulu jawapan. Kita nak tengok betul ke tidak. Okey, titik minimum adalah 50 di sini. Manakala titik maksimum di sini dan bacaannya adalah 450, okey, boleh dah faham dah. Okey, kuartil pertama, kena ikut urutan. Kuartil pertama adalah 1/4 daripada 80. Jadi, kita ada 20 pada graf, dampak di situ. Jadi, bila kita bacakan graf, dan murid akan dapat jawapan sebanyak 170. Jadi, semua murid betul. Semua betul, cikgu. Okey, seterusnya, kita dah ada Q1, kita nak cari median. Okey, daripada median 1/2 daripada 80 murid saya 40. Okey, di mana kedudukan 40? Di sini. Ambil pembaris, buat garisan putus-putus seperti saya sehingga kena pada graf dan baca berapa bacaan nilai tersebut. Dan murid akan dapat 230. Dan yang terakhir, titik yang kelima adalah kuartil ketiga. Bila sebut 3, mesti 3 lah. 3 per berapa? 3/4. Okey. 3/4 daripada 80 adalah 60. So, di sini adalah 60 pada graf. Kemudian, ambil pembaris, sambungkan garisan putus-putus sehingga kena pada graf ogive. Bila kena, baca berapa bacaan tersebut dan murid akan dapat 280. Okey, kita dah ada kelima-lima titik ini. Dan di sinilah yang saya suruh Hanif lukis dan juga murid cuba melukis bagaimana nak membina plot kotak dengan tepat. Okey, ada tak murid yang berjaya melukis? Boleh tak angkat plot kotak murid tersebut? Ada yang sudah sedia? Oh, saya dah nampak. Ya, saya dah nampak ketiga-tiga. Saya tunggu Atikah. Kemas, cikgu, lukisan semua. Memang betul. Ya, nampak dah di sini. Kita akan tengok tepat tak nilai yang telah diletak di situ. Okey, Akilah kena angkat lagi lah, Akilah. Akilah cuba angkat kejap. Okey, Atikah belum siap eh? Okey, kita bagi masa dekat Atikah sekejap. Tak apa, silakan Atikah. Sambil tu, cikgu, saya juga ingin bertanya. Kalau... berapakah jarak, cikgu, yang kita kena buat dari atas ke bawah? Sebenarnya jarak yang menegak itu, atas dan bawah itu terpulang kepada kita. Tetapi mesti seragam. Kalau kata kita letakkan titik itu di tengah-tengah, kalau di atas ini 2 kotak, bawah pun 2 kotak. Barulah kotak kita cantik. Barulah kotak kita nampak seragam. Kalau tak, atas 2, bawah 1, nampak macam tak cukup saiz sebenarnya. Cikgu, sambil kita tunggu Atikah, kita semak dulu jawapan murid-murid lain. Betul tak? Nampaknya Atikah pun dah siap. Dah angkat di sini. Okey, ini adalah skala dan yang penting adalah skalanya mesti seragam. Hanif, kita tengok dulu skala. 50, 100, 150. Jadi skalanya melompat-lompat. Beza antara dua ni adalah 50. Okey, kemudian kita tanda titik minimum. Seterusnya titik maksimum. Okey, ini cara menanda murid saya. Okey, seterusnya apa yang kita tanda adalah median dulu atau dan kuartil pertama, kuartil kedua, median dan juga kuartil ketiga. Dan bagaimana yang tadi Hanif tanya tu kan? Ya, nak bina kotak tersebut. Okey, ambil pembaris, kita bina di tengah ni dulu. Sebenarnya kita bina ini dulu. Lepas tu baru kita sambungkan ke semua titik tersebut dan jadi di sini. Agak-agak Hanif, ini kan saya nak tanya satu lagi. Pencong ke mana? Pencong ke kanan ke? Simetri ke? Atau pencong ke kiri? Ada tak murid saya yang cuba menjawab? Ada tak? Mana? Cuma angkat tangan kanan kalau pencong kanan. Kalau ada siapa yang nak jawab dulu? Ada tak yang nak jawab dulu? Mana satu jawapan? Ada yang nak angkat tangan? nanti dapat markah lebih. Okey, Akilah. Akilah, apa jawapan? Boleh sebut tak? Pencong ke kanan. Kenapa Akilah cakap pencong ke kanan? Sebab sungut dia lebih panjang sebelah kanan. Okey, dan kita nak lihat jawapan tersebut. Ya, betul. Tahniah dan syabas. Jawapannya adalah pencong ke kanan dan jawapannya tepat. Kerana walaupun kita nampak saiznya sama, Hanif, tetapi sungutnya lebih panjang ke sebelah kanan. Okey, Hanif, nampaknya murid kita dah memahami dan saya nak sentuh sikit lagi satu, Hanif. Silakan, Cikgu. Okey, katalah memang dah diberi graf ogis seperti ini. Bagaimana? Bolehkah kita melukis plot kotak atas kertas graf yang sama? Bolehkah, Cikgu? Bolehkah? Boleh sebenarnya. Okey, pertama ini adalah titik minimum, kita tanda. Kemudian kita tanda titik maksimum. Okey, kita tanda seperti itu. Nampak dot yang kedua. Kemudian kita ada kuartil pertama 170. Jadi 170 adalah di sini dan kita tanda titik yang ketiga. Kemudian kita tanda median. 40, 230 bacaan daripada graf. Jadi kita naik je ke atas, kita dapat titik seterusnya dan kita dapat titik yang terakhir iaitu kuartil ketiga. Okey, ini titik terakhir. Dah itu, apa nak buat? Gunalah pembaris. Sambungkan semua titik tersebut dan bina. Nampak ni, dia bina di sini dan murid akan dapat jawapannya seperti ini. Sudah siap dah plot kotak dia tu, Cikgu. Menarik, Cikgu. Kita boleh juga lukis di sana, ya. Cikgu, saya nak tanya juga, berapakah ganjaran saya nak bagi kat murid-murid kita yang cemerlang? Saya dah lupa pasal ganjaran. Tadi yang pertama, Akilah dah jawab lebih cepat. Laju, bukan tak betul. Yang lain semua betul, tapi Akilah laju sikit. Jadi Akilah kita bagi 2 stiker, manakala yang lain kita bagi 1 stiker. Boleh, Hanif? Sambil-sambil saya nak tampal pelekat ni, kita akan berehat sebentar. Ingat balik, cuba kita ingat balik apa yang Cikgu Faizah ajar mengenai plot kotak dia. Jangan ke mana-mana, terus bersama kami di Didik TV KPM. Assalamualaikum, anda sedang menonton Didik TV KPM dalam slot menengah atas. Hari ini sama-sama kita sedang belajar matematik dan topiknya begitu menarik iaitu plot kotak dalam Sukatan Serakan. Bersama saya ialah Cikgu Faizah. Cikgu, kita nak belajar lagi, nak ada lagi soalan pengukuhan ni, Cikgu. Ya, betul. Okey, tanpa buang masa ya, Hanif. Silakan, saya Cikgu nak relate dengan soalan SPM sebenar pada 2014. Tetapi saya ubah sedikit mengikut kesesuaian kita yang KSSM. Jadi saya tak nak murid-murid terkejut bila jumpa soalan sebegini. Okey, murid saya di rumah dan juga murid di studio. Ini adalah contoh soalan mirip SPM 2014. Jadual 1 di ruang jawapan menunjukkan taburan kekerapan indeks jisim badan bagi 40 orang murid di sebuah sekolah. Okey, soalan A, menggunakan skala 2 cm kepada 5 kg per meter kuasa 2 pada paksi mengufuk dan 2 cm kepada 5 murid pada paksi mencancang. Lukis, ini yang penting. Lukis satu ogif bagi data tersebut. Okey, seterusnya mencari nilai kuartil pertama, median dan juga kuartil ketiga. Manakala soalan B, kita daripada ogif tersebut lukis pula sebuah plot kotak berdasarkan graf ogif yang kita lukis tadi dan tafsirkan plot kotak itu. Jadi di sini, Hanif, kita nampak walaupun diberi 2 saja jadual kita, iaitu indeks jisim badan dan juga kekerapan, tetapi murid perlu mahir melukis graf ogif. Jadi di sini murid kena tahu kalau nak melukis graf ogif, kita perlu apa? Maklumat apa yang perlu kita ada bila nak melukis graf ogif? Okey. Jadi saya nak kongsi, saya minta murid saya di rumah, di studio cuba melukis graf ogif berdasarkan data yang diberi. Sementara itu saya nak imbas kembali, Hanif. Bagaimana nak lukis graf ogif? Okey, murid saya. Saya nak bagi satu tip. Usalo. Usalo adalah graf or give. Usalo. Sa ni adalah sempadan atas. Manakala lo ni adalah kekerapan longgokkan. Jadi bila ada data ini, barulah murid boleh melukis graf or gif. Jadi murid jangan salah. Tak ada data pun, ya, murid kena membina jadual kekerapan sendiri. Macam di sini, kita nampak kita ada 10 hingga 14, 15 hingga 19. Dan kalau kita imbas semula, ini adalah sempadan atas kita. Di mana 14 tambah 15, kita dapat 14.5. Ada tak murid saya di rumah yang telah menjawab atau telah melukis graf or gif? Kalau ada yang melukis graf or gif, boleh tak tunjuk pada saya? Ini saya cuma mengulang kaji sahaja. Okey, cantiknya. Begitu laju. Ya, jadi daripada sini, kita nak tengok graf or gif. Inilah graf or gif yang terhasil. Nampaknya betul murid kita lukis ni, Syon. Hanif, ya. Nampaknya betul. Dia ada sempadan atas dan dia ada kekerapan longgokkan. Okey, apabila dah ada graf or gif, boleh tak kita nak lukis plot kotak? Saya rasa agak-agak boleh, cikgu. Boleh kan? Okey, saya nak cuba murid saya seterusnya melukis plot kotak. Hanif, kita ulang balik boleh? Kalau nak lukis plot kotak, kita kena ada berapa nilai ya, Hanif? Ada 5 nilai, cikgu. Okey, apa nilai dia? Boleh tak Hanif bagi tahu? Titik minimum, titik maksimum, kuartil pertama, median atau kuartil kedua, kuartil ketiga. Ya, betul. Saya serap ni apa yang cikgu ajar ni. Dan bila kita ada 5 nilai ni, dan kita kena tahu, murid kita kena pandai membaca graf. Betul tak? Kalau murid ada nilai pun, tapi murid tak pandai baca graf, murid tak dapat nak mencari, nak melukis plot kotak dengan tepat. Ada tak murid saya yang dah berjaya melukis plot kotak? Boleh tak angkat? Cuba angkat. Wow, Alicia dah dapat. Okey, Akilah pun dah dapat. Awatif pun dah dapat saya rasa. Okey, boleh tak saya nak minta Alicia cuba tunjuk plot kotak anda dengan graf or gif anda. Bagaimana anda meletakkan nilai-nilai tersebut? Kita cari kuartil pertama, median. Cuba tunjuk graf or gif yang ada nilai. Nah, nampak tak? Ada garisan putus-putus di situ. Itulah nilainya yang kita perlu cari dalam graf or gif tersebut. Okey. Jadi daripada sini kita ada titik minimum 14.5, maksimum 44.5, kuartil pertama 24, median 30 dan kuartil ketiga adalah 35. Jadi bila dah ada nilai sama macam murid saya, kita lihat nak melukis plot kotak. Inilah plot kotak yang terhasil. Cuba murid angkat lagi sekali plot kotak, saya nak tengok, nak compare. Menarik tu cikgu Okey. Betul tak Hanif? Rasa betul tak? Kita dah nampak kan? Dan agak-agaknya apakah bentuk taburan tersebut? Dan taburan tersebut adalah merupakan taburan simetri. Okey, taburan simetri. Nampaknya kita dah sampai kesimpulan Hanif. Cikgu, sebelum kita masuk kesimpulan, so murid-murid semua dah jawab dengan cemerlang dan tepat tadi. Cikgu nak berikan ganjaran tak? Saya lupa lagi sekali. Okey, saya nak bagi kepada Alicia 2 stiker, manakala yang lain 1 stiker. 1 stiker. Baiklah, tapi saya sangat rasa seronok sebab murid kita dah berjaya melukis dan memahami kehendak soalan, kemudian melukis plot kotak dengan betul daripada graf serakan data terkumpul. Betul. Sambil saya tanpa pelekat, cikgu boleh cikgu berikan kesimpulan? Boleh. Okey, murid-murid di rumah, kita untuk soalan ini atau topik ini, kita ada kertas 1 dan kertas 2. Kalau kertas 1, mungkin soalan boleh tanya bentuk taburan. Manakala boleh juga bertanya tentang hubung kait antara graf or gif dengan plot kotak. Manakala kertas 2, macam latihan yang kita buat sebelum ini, mungkin murid kena mahir atau melukis graf or gif dan mencari nilai dengan tepat. Kemudian murid boleh melukis plot kotak dengan tepat berdasarkan kelima-lima nilai yang murid cari. Jadi pada saya, Apapun dalam matematik ini, jangan putus asa, teruskan berusaha sebab matematik itu mudah. Sekiranya murid memahami konsepnya, Hanif. Baiklah, cikgu, matematik itu mudah. Dan cikgu, saya nak tanya, apakah pentaksiran keseluruhan cikgu untuk murid-murid kita dalam talian hari ini? Oh, dan kalau tanya saya dan juga Hanif dan juga murid saya rasa sangat kagum, sangat seronok, dan itulah kepuasan seorang guru bila murid-murid dapat menjawab dengan tepat. Oh, Hanif pun ada stiker. Saya ambil satu plakat, cikgu, saya letak wow di sini. Yeah. Cikgu, kita semua nak belajar lagi tau, cikgu. Kita tak puas lagi ni, nak buat lagi latihan. Di manakah kita boleh mencari sumber rujukan, cikgu? Okey, sebelum saya lupa, murid boleh melayari di Portal Delima. Portal Delima, ya. Pastikan anda semua ke Portal Delima untuk teruskan pembelajaran. Dan dengan itu, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru kita hari ini, iaitu Cikgu Faizah. Terima kasih banyak-banyak, cikgu, atas cara pengajaran hari ini. Dan juga Cikgu Shazlin. Terima kasih banyak-banyak, Cikgu Shazlin, kerana bersama kita sebagai jurubahasa isyarat. Dan tentunya keempat-empat murid kita dalam talian. Saya rasa semuanya mula dengan nama A, semuanya cemerlang yang mereka adalah Alicia, Akilah, Awatif dan juga Atikah. Pada anda semua di rumah, pastikan anda terus bersama kami di Didik TV KPM. Banyak lagi ilmu yang sama-sama kita nak cari. Nama saya Hanif Syon. InsyaAllah kita akan jumpa lagi. Bye semua.